Ya, assalamualaikum dan selamat tengah hari. Saya berada di Kuala Besut, Terengganu. Jadi di sini dekat pantai ni, Kuala ni ada satu kubu Peabok British, unit Balukis. So sini adalah paling hujung untuk pertahanan pantai di Kelantan. Jadi sebelah sana hujung sekali di Tumpat, itu hujung sekali kat selatan. Inilah kubu dia di Peabok di Kuala Besut ya. Sini ada dataran kubu dan maklumat. Jadi baguslah pihak berkenaan telah menjaga kawasan ni dengan ada tempat maklumat, so orang tahu apa dia benda ni kan. So kawasan ni ialah sini lah kubu dia. Saya dengar dulu mungkin sebelum ni dekat pantai tapi dialihkan ke dalam tempat Hakistan . So kawasan ni strategik kan, sebabnya kawasan ni ialah kawasan pantai. Depan sana ada pulau, Pulau Pentian, Pulau Redang dan sana Kuala Besut. Jadi Kuala Besut ialah kawasan yang penting sebab sana boleh pergi ke dalam ke lapangan terbang Gua Kedak. So sini ialah tempat strategik. Ni tempat kubu sendiri. Structure dia standard dengan semua kubu lain di Malaysia ni, Melaya. Dia bentuknya standard sama. Ni untuk machine gun, vehicles ataupun duis, tapi biasa guna vehicles. Ni terbuka ni, dulu dia ada dinding lagi tapi dah cabut. Sebab ni dia letak, benda ni letak tripod machine gun. Dan depan ni untuk gambarkan jata senapan apa ni, Lee Enfield. Satu sini untuk tembak ke depan. So bila askar Jepun mendarat di Kuala Pak Ahmad pada 8 Disember, mereka diarahkan untuk berundur ke selatan sebab dia nak menghalang Jepun mara ke selatan. Jadi akhirnya mereka berundur ke Macang, Kelantan, dan bertempur dengan tentera Jepun di Kuala Sungai Sat pada 13 Disember. Itu mereka pertama kali bertempur dan ramai askar Jepun terbunuh ke sana. So unit ni yang mereka antara yang mereka berundur bertepuk kat sana. Okey, satu lagi kita boleh masuk dalam. Ni juga sama, bahannya kenaan macam tempat lain guna pasir pantai untuk juga. Ni untuk tembakan pistol, senapan ke luar. Ni panggil blast wall. Blast wall ialah satu dinding yang tebal. Jadi untuk menyelamatkan askar yang terdalam ni apabila letupan meletup kat luar macam letupan meriam ke, jadi akan petikan apa ni, serpihan akan kena sini. Jadi askar dalam ni selamat lah. Ni pintu dia. So dalam ni, ni ada tiang tengah ni. Satu. Dan kadang ni letak dah bumbung dia ambil dalam, sebabnya dia dah karat, besi dia dah karat. Bila dah karat, dia kecil, mengecil dan melemahkan lagi struktur. Sebab tu dia dah jatuh ni. Dia panggil ni reinforced steel concrete. Concrete jadi perkuatkan, dia perkuatkan lagi dengan besi. Besi ni untuk lebih tahan lagi. Kalau tembakan berlaku, besi ni akan dapat menahan peluru lebih menembusi pinbox. Katakan ni struktur dia batu-batu batu-batu besar ni. Tu dia kempas lah struktur dia ni. Jadi tengah dalam ni ada tempat mesin senapang dua untuk di Enfield. Sini untuk vehicle machine gun, machine gun berat. Sebelah pun untuk machine gun berat juga. Sini tempat kosong ni dia tercabut. Lalu dia letak tripod untuk machine gun sini. Untuk biar machine gun boleh pergi ke hadapan lagi, supaya ada part pusing dia boleh cover banyak angle lagi, sudut tembakan. Itulah saja dari saya di Pinbox Ketua British di Kuala Besut. Okay.